Assalamualaikum, salam sejahtera, salam muafakat do Malaysia Pemerintah. Saya Muhammad Mamin bin Mahat. Nama kepuan saya ialah Kepuan Cemerlang. Ini ialah hasil masyarakat. Ini ialah stesen angkasa dan ini ialah makmal. Ini ialah bekal makanan dan ini tempat tidur dan ini air kita semua. Boleh buka? Ya. Terangkan. Saya buat bahan kotak bekas isi makanan plastik, kertas warna, mayakat, botol air dan double tip. Itu saya dari kami ini. Kami ialah generasi Mike.